Hai semua, hari ni kita nak buat sunset mango cream. Nampak macam air sunset tapi rasa dia lagi padu. Creamy, manis dan sparkling, sekali minum confirm akan jatuh cinta. Jom kita start. First kita buat puree mango dulu. Buang kulit mango, potong kecil-kecil macam ni. Ambil kuali, letak sedikit air. So masukkan mango tadi yang kita dah potong. Letak gula batu ikut cita rasa masing-masing ya. Masak sampai dia lembut dan sedikit pekat. Lepas tu biar dia sejuk. Now dah sejuk, masuk dalam blender. Blend sampai dia halus jadi puree yang smooth. Sekarang ambil jug yang besar. Macam biasa kita letakkan ais batu sampai penuh. Masukkan jus mango yang kita blend tadi tu. Hari ni kita nak guna Houseboom cream soda. Rasa dia creamy plus sparkling, memang ngam gila dengan mango. Buih dia lembut bagi minuman ni lagi padu dan refreshing. Tuang dia sampai penuh. Lepas tu kita nak tambahkan topping. Untuk topping kita letak mango jelly sedikit, irisan limau, buah mango fresh yang dah potong kecil-kecil macam tu, biji selasih dan daun pudina untuk bau wangi. Kacau dia sebati. Dia punya rasa tu creamy, fresh, ada sparkling sikit, memang perfect balance. Minum time panas memang nikmat. Serius kan repeat lagi. Selamat mencuba.